Saya Khairi Fitri di BANews. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita hari ini. Pihak berkuasa China melaporkan angka kematian di negara itu akibat penularan wabak coronavirus terus meningkat kepada 106 orang, sementara pertambahan kes positif dijangkiti virus baru itu sebanyak 4,428 orang. Daripada jumlah kes baru itu yang telah disahkan, direkodkan sebanyak 1,300 kes. Di China juga, beberapa syarikat ternama mengambil langkah dengan membenarkan pekerja mereka untuk bercuti panjang atau tutup kedai sementara bagi mengurangkan bahaya penularan coronavirus yang sedang melanda. Malah pelbagai acara yang telah dirancang turut dibatalkan. Kerajaan China sendiri mengambil keputusan memanjangkan cuti sambutan Tahun Baru China yang ditambah 3 hari sehingga ke 2 Februari. Dalam pada itu, dua lagi negara masing-masing mempunyai satu kes positif coronavirus, iaitu di Sri Lanka dan Jerman. Ia sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan kes di luar China adalah sebanyak 65 buah negara. Dalam perkembangan lain, Malaysia masih kekal dengan jumlah 4 kes. Sebagai rekod, Wuhan yang merupakan sebuah bandar di wilayah Hubei, China menjadi titik awal penularan wabak coronavirus. Angka kematian akibat virus baru itu terus meningkat dari semasa ke semasa selain pertambahan kes baru yang direkodkan di beberapa buah negara selain China. Saya Khairi Fitri di BANews. Untuk sebarang berita dan info yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.